Malaysia seharusnya mengkaji semula usaha membawa masuk 1.5 juta pekerja asing dari Bangladesh. Menurut pengarah eksekutif Persatuan Majikan Malaysia MEF, Datuk Syamsuddin Bardan, negara seharusnya melihat kepada mengguna pakai tenaga kerja tempatan. Tambah beliau, kadar pengangguran masyarakat yang bersijil termasuk diploma dan ijazah di Malaysia kira-kira 200,000 dan jumlah kadar pengangguran kira-kira 400,000. Dalam penggajian pekerja asing ini, kos mereka juga bukanlah murah sebenarnya, dan kebanyakan daripada mereka sebenarnya dibayar gaji yang lebih daripada gaji minima kerana mereka banyak membuat kerja lebih masa dan sebagainya. Tetapi saya lebih pendapat bahawa untuk pekerja-pekerja tempatan kita sendiri, kita tidak harus menyamakan mereka dengan pekerja asing. Pekerja-pekerja tempatan hendaklah dibayar mengikut apa juga kemahiran yang disijilkan untuk mereka, dan ini sudah pasti akan dapat meningkatkan mutu dan juga kualiti pekerja-pekerja tempatan. Jadi saya berharap pihak kerajaan sebenarnya menyijilkan semua kemahiran pekerja kita yang sedia ada ini. Kerana kebanyakan mereka tidak mempunyai sijil yang di sijil kemahiran. Dan kalau kita mengatakan tentang pekerja-pekerja yang berkemahiran, sekarang ini kita cuma ada mempunyai kira-kira 28% sahaja, dan usaha kita untuk meningkatkannya kepada kira-kira 40% masih lagi jauh daripada pencapaian kita lah. Syamsuddin juga berkata beliau lebih menggemari pekerja tempatan mengisi kekosongan dalam sektor pembinaan dan peladangan. Sebagai contoh di sektor pembinaan, kita telah cuba memperkenalkan integrated building system, dan ini akan membuat pekerjaan berkenaan lebih menarik kepada pekerja tempatan. Jadi saya tidak nampak apapun kekangan kepada pekerja tempatan untuk mengisi kekosongan di tapak pembinaan, kerana kita akan modernkan cara kita membina bangunan berkenaan. Dan juga di sektor peladangan, kita juga boleh membuat perubahan di mana kita introduce banyak lagi automation di peladangan. 25 Jun lepas, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang juga Menteri Dalam Negeri dilaporkan berkata sebanyak 1.5 juta pekerja dari Bangladesh akan dibawa masuk ke Malaysia secara berperingkat dalam tempoh 3 tahun. Tambahnya, usaha untuk membawa masuk pekerja asing itu hanya akan dilakukan selepas menghantar pulang pekerja asing tanpa izin yang berada di negara ini.